Hey, what's up guys? Hari ni kita nak buat mango cheese cut. Jom kita start. Okay, first kita blend 250 gram cream cheese dengan setengah tin susu pekat, 3 sudu fresh milk. Okay, lepas dah blend macam ni lah rupa dia, very smooth. Lepas tu kita ambil cream crackers ni, celupkan dengan fresh milk. And then kita layerkan dengan cream cheese tadi, taburkan nestum. Lepas tu repeat lah, crackers, cream cheese, nestum. And then layer paling last, kita letak cream cheese, sejukkan dalam sejam. Okay, untuk mango topping, yang ni aku rebus kan satu cawan air, letak agar-agar, 2 sudu gula. Lepas tu kita blend 2 biji mangga. Bila air agar-agar tu dah suam sikit, barulah gaulkan dengan mangga tadi. Tuang ke atas cheese cut and then kita sejukkan lagi dalam 2-3 jam lah. Yang ni aku pergi cari gelatin kat kedai tapi sold out. So aku try lah method ni. Cumanya aku ni tak pandai guna agar-agar tali, so dia tak cukup lembik. And then macam ni lah rupa dia. Tapi tak apa, rasa dia seriously sedap. Okay, korang kena try. Selamat cuba.